Wabak COVID-19 mula muncul di negara China pada akhir tahun 2019. Kemudian ia mula merebak dengan sangat pantas ke negara-negara lain di seluruh dunia dan menjangkiti hampir 3 juta manusia. Pada 11 Mac 2020, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO telah mengisytiharkan COVID-19 sebagai satu pandemik. Di saat wabak ini telah meragut ratusan ribu nyawa di seluruh dunia, banyak negara mula menggunakan kaedah yang sama untuk membendung wabak ini daripada terus merebak. Kaedah yang dimasukkan adalah kaedah kuarantin. Setakat semalam, sebanyak 176 pusat kuarantin telah beroperasi. Thousands of locals who live in areas with major outbreaks have been placed under quarantine. Now, under the new measures, all citizens must stay at home and avoid unnecessary travel. Seperti negara-negara lain, Malaysia juga tidak terkecuali daripada menggunakan kaedah berkenaan dalam menangani COVID-19. Kaedah kuarantin bukanlah kaedah yang asing lagi dalam menangani wabak seumpama ini. Ketika wabak demam kuning melanda Philadelphia pada tahun 1793, para pelayar telah menjalankan kuarantin di sebuah hospital di luar bandar berkenaan. Dan apabila wabak SARS tersebar di Kanada pada tahun 2003, lebih 30,000 orang di Toronto telah dikuarantinkan. Malah dalam sejarah Tanah Melayu juga ada dinyatakan berkenaan pelaksanaan kuarantin. Ketika melawat Johor pada awal tahun 1850-an, Thomas Bradell telah bertemu dengan sebuah kawasan kuarantin berikutan serangan cacar ke atas 30% penduduk muar ketika itu. Jadi kita dapat lihat bagaimana kaedah kuarantin ini telah banyak kali digunakan untuk menangani isu penyakit berjangkit seumpamanya. Tapi untuk memahami sejarah terciptanya istilah kuarantin ini, kita perlu melihat kembali beberapa ratus tahun ke masa lampau, iaitu ketika satu pandemik yang sangat menggerunkan telah melanda dunia. Ia dikenali sebagai Maut Hitam. Pandemik Maut Hitam yang berlaku disebabkan wabak bubon ini telah melanda Eropah pada abad ke-14, membunuh lebih 30% penduduk Eropah dengan anggaran 40 hingga 50 juta kematian. Wabak ini telah mengakibatkan salah satu kematian terbesar dalam sejarah peradaban manusia. Bagi mengelakkan wabak tersebut daripada terus tersebar, sebuah bandar pelabuhan di Eropah ketika itu telah memikirkan satu kaedah yang sangat bijak. Ragusa atau kini dikenali sebagai Dubrovnik di Croatia merupakan satu negara kota yang ketika itu merupakan bekas jajahan Republik Venezia. Pada tahun 1377, pemerintah Ragusa telah meluluskan satu undang-undang yang mewajibkan pelawat dari negeri yang mengalami wabak untuk mengasingkan kapal beserta anak kapal mereka di pulau-pulau kecil berhampiran. Mereka perlu mengasingkan diri selama 30 hari untuk memastikan mereka bebas daripada wabak berkenaan. Amalan ini dinamakan Trentino, istilah yang berasal daripada perkataan bahasa Itali, Trenta, yang bermaksud 30. Antara kandungan utama Undang-Undang Ragusa 1377 mengatakan bahawa pelawat dari kawasan yang mengalami wabak tidak dibenarkan memasuki Ragusa sehingga diasingkan selama sebulan. Sesiapa yang tidak mematuhi undang-undang ini akan dikenakan denda dan dikenakan pengasingan selama sebulan. Manakala penduduk dari Ragusa pula tidak dibenarkan memasuki kawasan pengasingan berkenaan. Lantaran daripada undang-undang tersebut, semua pelawat yang ingin mengunjungi Ragusa ketika itu akan ditempatkan di kepulauan kecil Merkan, Babora dan seputar berhampiran Shaftat selama sebulan sebelum dibenarkan masuk. Lalu pada tahun 1448, pemerintah Venezia telah memanjangkan tempoh 30 hari tersebut kepada 40 hari. Oleh kerana ini, kaedah yang digelar Trentino telah berubah nama kepada Quarantino, iaitu istilah yang berasal daripada perkataan quaranta yang bermaksud 40 dalam bahasa Itali. Daripada perkataan Quarantino inilah terciptanya istilah kuarantin yang kita gunakan hingga ke hari ini. Setelah itu, kaedah kuarantin yang diamalkan di Ragusa mula diamalkan di bandar-bandar pelabuhan di sekitar Itali dan Sepanyol. Beberapa ratus tahun telah berlalu, definisi dan cara pelaksanaan kuarantin juga mengalami perubahan mengikut kesesuaian setempat sehinggalah menjadi kaedah kuarantin yang kita kenali pada hari ini.